Baik ya, kita mulakan hari ini surah An-Nisa sambungan, iaitu kita sambung ayat 104. Ayat 104 ini dimulakan dengan walau annahum. Wala tahinu. Oh, sorry. Salah surah. 104. An-Nisa, sorry. Tersilap surah. Okey. 104 ni wala tahinu tu. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Wala tahinu. Di surah An-Nisa ayat 104. Wala tahinu. Dan jangan kamu lemah. Dan jangan kamu lemah. Fi pada ibtigha, mencari, dalam braket mengejar, al-kaum, kaum. In takunu, jika adalah kamu. Ta'lamuna, kamu sakit. Fa'innahum, maka sesungguhnya mereka ya'lamuna, kamu sakit. Saya ulang. In takunu ta'lamuna, jika adalah kamu, ta'lamuna kamu sakit, fa innahum, maka sesungguhnya mereka ya'lamun, mereka sakit. Kama, sebagaimana, ta'lamuna, kamu sakit. Watarjuna, dan kamu mengharap. Dan kamu mengharap minallahi, daripada Allah, malah apa yang tidak. Yarjuna, mereka mengharap. Wa kana Allah, dan adalah Allah, aliman, amat mengetahui, hakim, lagi amat bijaksana. Seterusnya ayat 105. Inna, sesungguhnya kami.
Anzalna telah kami turunkan. Ilaika kepada engkau. Al-kitab akan kitab. Bilhaq dengan benar. Litahkuma supaya engkau hukum. Bainan nas di antara manusia. Bima dengan apa yang araka telah ia perlihatkan kepada engkau. Telah ia perlihatkan kepada engkau Allahu oleh Allah. Wala takun dan jangan engkau jadi lil khainin bagi orang-orang yang khianat. Khosima jadi pembela. Baik, saya masuk mula ya. Wala tahinu dan jangan kamu lemah. Bibtighail kaum pada mencari kaum. Mencari ini boleh makna mengejar pun boleh ya. Mengejar kaum, memburu kaum ya. Mana jangan kamu lemah dalam mengejar kaum yang ia menjadi musuhmu. In takunu ta'lamuna, jika adalah kamu sakit, atau bahasa lain menderita ke, fa innahum ya'lamuna, maka sesungguhnya mereka sakit atau mereka menderita, kama ta'lamun, sebagaimana kamu sakit. Ini Allah ia ingatkan ya kepada ya orang-orang mukmin bahawa ya orang mukmin tidak boleh lemah pada mengejar, memburu ya musuh-musuh Allah. Yang mana ya kalau mereka sakit ya ataupun kamu sakit, mereka juga sakit. Kalau kamu susah, mereka juga susah. Semana ya kamu susah atau kamu sakit. Mana kalau kamu penat, bahasanya mereka juga penat. Itu kena ingat ya. Wa tarjuna minallah, dan kamu mengharap daripada Allah. Ma la yarjun, apa yang tidak mereka harapkan. Kamu mengharapkan ya ganjaran daripada Allah, balasan daripada Allah berupa pertolongan dan juga berupa balasan syurga. Apa yang tidak mereka harapkan, mereka hanya nak menegakkan benang basah sahaja. Wa kana Allah aliman hakimah, dan adalah Allah amat mengetahui lagi amat bijaksana. Inna anzalna ilaikal kitaba bil haq, sesungguhnya kami, kata Allah, telah kami turunkan kepada engkau akan kitab bil haq, dengan benar. Allah telah menurunkan kitab dengan benar, bukan main-main, jelas sampai sekarang kebenarannya. Litahkuma bainan nas, supaya engkau hukum di antara manusia
bima arakallah, dengan apa yang ia telah perlihatkan kepada engkau oleh Allah. Semana-mana Allah perlihatkan tu artinya ialah semana yang Allah telah ajarkan kepadamu. Wala takun lil khainina khasimah, dan jangan engkau jadi bagi orang-orang yang khianat jadi pembela. Mana jangan kamu jadi pembela pula kepada orang yang khianat. Seperti cerita Tu'mah, cerita Tu'mah dengan orang Yahudi. Jadi dah kisah yang mana Umar telah memancung, kisah Umar memancung, yang mana mereka berselisih faham minta hukum dengan Rasul, dan dihukum tak puas hati. Yang mana mereka jumpa Umar, yang mana Umar terus pancung mereka. Sebab apa? Sebab Rasul dah putuskan mereka tak puas hati. Jadi Umar tegas, kalau dah tak puas hati, yang dipedang, maka kenalah kepada Tu'mah yang tak puas hati. Bebaslah Yahudi yang berbantah dengan Tu'mah ni. Itu kisahnya. Mana jangan kau jadi pembela kepada orang yang khianat. Mana seperti Tu'mah itu adalah golongan yang khianat. Baik, kita sambung lagi ayat 106. Wastaghfir, dan minta ampunlah oleh engkau. Ilallah, wastaghfirillah, dan minta ampunlah oleh engkau, Allah tu kepada Allah. Innallaha, sesungguhnya Allah, kana adalah ia, Ghafurun, amat pengampun, Rahim, lagi amat penyayang. Baik, sambung lagi. Wala tujadil, dan jangan engkau membela anil lazina, dari orang-orang yang yahtanuna, mereka mengkhianati, anfusahum akan diri-diri mereka. Innallaha, sesungguhnya Allah, la yuhibbu, tidak ia suka, man, akan orang yang kana, adalah ia, khawanan, banyak khianat, asima, lagi berdosa. Jemaah semula. Wastaghfirillah, dan minta ampunlah oleh engkau kepada Allah. Innallaha kana ghafurur rahimah, sesungguhnya Allah adalah ia amat pengampun, lagi amat penyayang. Mintalah ampun kepada Allah selagi ada kesempatan. Kalau Allah telah memberi kesempatan begitu panjang buat seseorang, tapi
Ya, tidak ada ruang untuk diminta ampun kepada Allah daripada dosa-dosanya. Rugilah. Sebab Allah bersifat ghafuran, amat pengampun, rahimah lagi amat penyayang. Pengampun kepada mereka yang kembali kepadanya, sayang kepada mereka yang beriman. Ya, sebabnya kesempatan itu hanya sekali di dunia. Di akhirat dia tidak ada artinya kalau nak minta ampun di akhirat. Ya. Wala tujadil anil ladzina yahtanuna anfusahum. Dan jangan engkau membela dari orang-orang yang mereka mengkhianati akan diri-diri mereka. Tujadil ni daripada perkataan jidal. Jidal ni makna berbantahan. Jadi bahasa Arab ni kadang dia akan makna tu boleh jadi terbalik. Ya, kadang contoh macam tujadil ada an depan. Tujadil an, macam tu. Ya, tujadil an jadi makna dan jangan engkau membela. Kalau tak ada an tu dia boleh diterjemahkan kepada membantah. Jangan engkau membantah, macam tu. Tapi bila ada an, dia dah berbeza makna. Dan jangan engkau membela. Ya. Macam perkataan dolla. Dolla ni telah sesat. Ya. Telah sesat. Dollaan jadi makna telah hilang. Ada dolla, ada an depan. Jadi makna hilang. Telah hilang ia. Macam tu jadil, bantah. Bila ada an, dia jadi makna bela. Ustaz, dolla, lepas tu, Ainun sama dengan ni lah. Sama yang tujadil an. Tu kan? Ada an. Jadi kalau dolla makna telah sesat. Tapi bila ada an depan dia, jadi makna hilang. Jadi makna telah hilang ia. Asalnya sesat. Ada satu perkataan lagi kalau nak diambil untuk jadikan perbandingan. Ya, yarghabu. Yaroginba. Ya, yaroginba, yarghabu. Maknanya ya, ia suka. Ia gemar atau ia suka. Yarghabu. Madi dia rogiba. Rogiba yarghabu. Ya. Tetapi kalau ada an, tadi saya kata yarghabu maknanya ia suka atau ia gemar. Tapi bila ada an, yarghabu an, ada an, jadi makna benci. Ia benci. Tu untuk buat tambahan perbandingan. Ya. Yarghabu an. Jadi makna ia benci. Seperti dalam surah Baqarah, wa may yarghabu am millati Ibrahim, dan barang siapa ia benci, dan tiada siapa ia benci dari agama Ibrahim, ya, melainkan orang yang safiyah nafsu memperbodohkan dirinya. Ya. Jadi itu perbandingan. Jadi di sini dengan maknanya, dan jangan engkau membela dari orang-orang yang mereka mengkhianati akan diri mereka. Jadi orang yang mengkhianati diri mereka dengan melakukan kedurhakaan kepada Allah dan Rasulnya, iaitu kamu jangan bela mereka, jadi pembela mereka. Innallaha la yuhibbu man kana khawanan athima. Sesungguhnya Allah tidak ia suka akan orang yang adalah ia yang banyak khianat lagi berdosa. Ini maknanya suruh kita jangan jadi peguam bela. Kalau orang tu dah tentu khianat, orang tu tentu maksiat, kita janganlah nak cari keuntungan jadi peguam bela, nak bela mereka. Ingat dosa. Kalau dia memang maksiat, kita bela juga, artinya kita akan dapat saham juga, saham dosa, kerana dia membela orang yang maksiat. Tapi kalau dia dizalimi, kita membela, sebaliknya kita akan dapat pahala di sisi Allah Ta'ala.
kerana kita dapat melepaskan dia daripada teraniaya. Baik, sama lagi ya. Yastahfuna, mereka bersembunyi. Minallah, daripada minannas, daripada manusia. Wala, dan tidak. Yastahfuna, mereka bersembunyi. Minallah, daripada Allah. Wahwa, walhal ia, ma'ahum, bersama mereka. Is, di waktu. Yubayyituna, mereka merancang. Di waktu mereka merancang. Ma, apa yang. La yardo, tidak ia redoi, tidak ia redo. Minal kaul, daripada perkataan. Wa kana Allah, dan adalah Allah, bima, dengan apa yang, ya'maluna, mereka kerjakan, muhita, yang meliputi. Ya, yang meliputi. Meliputi ya. Baik, sama lagi ayat yang seterusnya. Ha antum, hai kamu. Hai kamu, haulai, orang-orang ini adalah. Orang-orang ini adalah. Jadaltum, telah membela kamu. Daripada perkataan mudhari' tadi, tujadil tadi, yang atas, tujadil ya. Ini jidal, jadal. Ini madi dia. Telah membela kamu, sebab ada apa? Ada an depan dia. Anhum, dari mereka. Fil hayati dunya, dalam kehidupan dunia. Faman, maka barang siapa. Yujadil, ia maka nanti. Maka siapakah? Faman ya, maka siapakah? Kalau barang siapa, kita kena ada jawab ni. Maka siapakah yujadil, ia membela. Allah, kepada Allah. Anhum, dari mereka. Yaumal qiyamah, pada hari kiamat. Atau man, siapakah. Yakun, ia jadi.
alaihim atas mereka wakila jadi pelindung. Jadi itu tak payah sebab dah ada tadi. Pelindung saja, wakilah. Jadi itu potong. Sebab kita dah ada man yakunu tadi. Yakunu itu dah mana? Ada atau jadi. Baik, kita semak semula ayat yang ke-108. Yastafuna minan nas. Mereka bersembunyi daripada manusia. Wala yastafuna minallah. Dan tidak mereka bersembunyi daripada Allah. Maknanya, manusia, dia boleh bersembunyi. Bersembunyi daripada manusia. Tapi dia tidak boleh bersembunyi daripada Allah. Contohnya, Tuqmah yang diceritakan Tuqmah dan kaumnya. Mereka boleh bersembunyi daripada manusia untuk menyuruhkan keburukan dia, tapi dia tidak boleh bersembunyi daripada Allah. Wa huwa ma'ahum, walhal ia dan dia ni Allah bersama mereka. Iz yubayyituna ma la yarda minal qaul. Di waktu mereka merancang apa yang tidak ia redai daripada perkataan. Mereka merancang sesuatu, iaitu mereka mencuri, tapi dituduh orang Yahudi yang mencuri. Itu cerita asalnya. Si Tuqmah ni yang mencuri, tapi dituduh orang Yahudi itu mencuri, sehingga orang Yahudi tak terima, berbantah-bantah. Jumpalah Rasulullah untuk beri keputusan. Rasulullah dah bagi keputusan, tak puas hati jumpa Umar. Dan dia pula mengatakan dia dah jumpa Rasul, tapi dia tak puas hati. Jadi kata Umar, okey, tunggu kejap. Bila kejap, Umar pun keluar bawa pedang. Ingat bawa minuman ke apa, bawa pedang. Terus dipancung Tuqmah. Jadi perbuatan Umar ini adalah benar. Tidak dipersalahkan, dan Quran pun membenarkan perbuatan Umar ini. Untuk pengajaran, kalau kita dah mendahului Rasul, artinya pedang itu lebih baik. Itu maksudnya. Jadi dia dah jumpa Rasul tapi tak puas hati dengan keputusan Rasul. Jadi nak jumpa Umar. Umar ni siapa? Umar bukan Rasul. Fikir sendiri. Wa kana Allah bima ya'maluna muhit, dan adalah Allah dengan apa yang mereka kerjakan yang meliputi. Maknanya meliputi tidak ada tersembunyi di sisi Allah Ta'ala. Antum, hai kamu, haulai, orang-orang ini adalah jadaltum anhum, telah membela kamu dari mereka fil hayati dunia, dalam kehidupan dunia. Jadi mana kaum yang membela Tuqmah, kemudian Tuqmah tu tak bersalah, Tuqmah tu betul, siapa yang membela, jadi pembela mereka dalam kehidupan dunia. Faman yujadilullahu anhum yaumal qiyamah, maka siapakah yang membela kepada Allah dari mereka pada hari kiamat? Besok siapa nak jadi pembela di depan Allah Ta'ala atas kesalahannya? Amman yakunu alim wakila, atau siapakah ia jadi atas mereka pelindung? Siapa yang jadi pelindung mereka? Ini soalan. Jadi bila kita baca ayat ini, kita kaitkanlah dengan yang jadi pembela, atau disebut sebagai peguam bela. Jadi peguam bela ni baik
Ini pekerjaan itu mulia kalau dia membela ya orang-orang yang teraniaya. Itu ya adalah baik. Tapi kalau dah benar-benar orang itu maksiat, orang itu ya berdosa. Jadi oleh kerana kita ni sebagai pembela, kita boleh belitkan segala fakta dan sebagainya, ya kita pun akan dapat imbuhan keuntungan. Ingat, besok siapa nak jadi pembela depan Allah besok? Di dunia bolehlah kau membela orang-orang yang maksiat ini. Besok depan Allah siapa nak bela? Itu besar tanggungjawabnya. Ya. Dulu ada satu kes di Seremban, ada ya 3 ke 4 orang macam itulah yang kes tu ialah kes berkaitan dengan kes rogol. Ya. Jadi ya, adalah pembela yang membela dia pada mulanya. Tapi entah bagaimana, ya, memang orang tu memang yang lakukan. Ya. Jadi tak tahulah peguam ni dapat nasihat mana, dia pun tarik diri, tak nak membela. Dia peguam Muslim lah. Ya. Dia tarik diri, tak nak membela. Ya. Mungkin dia pun dah tahu kenyataan yang sebenar. Ya. Dia tarik diri. Itu maknanya baiklah, betul lah. Ya. Caranya betul. Bukan saja nak cari keuntungan. Ya. Tapi kalau dia tertuduh, teraniaya, memang patutlah. Kalau dia nak bela, ya, itu ada pahala buat dia. Ya, kalau tak, kadang ya, orang tak bersalah, ya, kadang dijatuhkan salah. Ya, kerana ya, kadang kebijaksanaan, ya, kecekapan pada peguam bela. Ya. Jadi itu jalan nak cari keuntungan, ya, tapi menanggung beban dosa dunia akhirat. Itu jangan buat macam tu. Ya. Baik, ya, kita sampai situ dulu, sampai ayat 109. Kita sambung dengan pelajaran yang kedua, iaitu pelajaran sorof kita. Macam mana? Dah buat belum? Sampai bilangan berapa hari itu? Cuba buka mic, ya. Dan bilangan berapa hari itu? 26. Baik. 26 ini tasriful lafif. Ya. Ingat tak kalau disebut mudha'af, apa yang kita faham? Tasrif mudha'af. Apa yang kita dapat faham kalau nama dia tasrif mudha'af? Mudha'af ni berganda, yang ada sabdu. Yang dia ada sabdu akhir. Contohnya marra, qalla, ya, parra, dolla, kan ada sabdu akhir tu. Tu namanya mudha'af. Tapi dia tidak termasuk mu'tal sebenarnya. Mudha'af ni tak termasuk mu'tal, dia hanya hurufnya berganda ataupun double. Okey, kalau disebut misal, huruf mutalnya di awal, macam tu ya, ingatkan. Huruf mutal dia apa? Di awal. Ya. Kalau disebut ajwab, mutal di tengah, itu penting macam tu. Ya. Sebab itu dia ada jenis-jenis dia. Kalau disebut nakis, mutal di akhir. Ya. Jadi sekarang ni yang 26 ni lafif, mutal di mana? Lafif ni 2 mu'tal di akhir. 2 mu'tal di akhir. Ya. 2 mu'tal di akhir. Ya. Itu lafif. Ya.
Baik, contoh yang diberikan ialah agwa, yugwi, igwaan, agwi, latuwi, mugwin, mugwan, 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 ugwiya, yugwa. Ya kan? Kenapa dikatakan dua di akhir? Sebab agwa ni alif tu penambahan, macam fa'ala jadi af'ala. Jadi alif tu penambahan. Yang fi'il asalnya tiga, yang tiga itulah rin, woya. Jadi rin, woya tu mu'tal di akhir. Jadi penambahannya alif, ya. Macam contoh sekarang tamrin azwa. Ya, alif tu penambahan untuk jadikan dia 4 huruf. Ya, jadi rubai, 4 huruf. Jadi asal perkataannya huruf 3 zai, ya, zal, wa, ya, zal, ya, zal, wa, ya. Penambahan alif tu. Jadi macam fa'ala jadi af'ala. Jadi kalau disebut lafif macam mana? Mu'tal dia apa? Lafif dua di akhir. Dua di akhir. Okey, sekarang ni buat azwa. Azwa mudhari yuzwi masdar izwaan amar azwinahi la tuzwi isim fa'il muzwin isim maf'ul muzwan makan zaman muzwan ya madi majhul mudhari majhul yuzwa. Ini maknanya melayukan. Yang tadi yang contoh saya bagi itu maknanya menyesatkan. Daripada agwa menyesatkan. Ini melayukan daripada perkataan layu jadi melayukan. Ya. Nombor 2, adwa makna mengubati, daripada perkataan ubat jadi mengubati. Ya. Kita kadang jumpa dawaan, ya. Daan itu ya penawar atau ubat. Okey, sekarang ni kita buat madi mudhari masdar. Sebut madi mudhari masdar. Adwa, yudwi, idwaan. Okey, amar nahi. Adwi, la tudwi. Isim fa'il, isim maf'ul. Mudwin, mudwan. Makan zaman. Mudwan, mudwan. Madi majhul, mudhari majhul. Udwiya, yudwa. Okey, ya, madi majhul, udwiya, yudwa. Ini makna nombor 2 ni mengubati. Nombor 3, atwa, alif ta, waw ya, atwa. Asalnya tawaya ditambah alif jadi atwa. Maknanya membinasakan daripada perkataan binasa. Okey, sekarang buat madi mudhari masdar. Atwa, yudwi, itwaan. Amar nahi. Atwi, la tudwi. Isim fa'il, isim maf'ul. Mutwin, mutwan. Makan zaman. Mutwan, mutwan. Madi majhul, mudhari majhul. Utwiya, yutwa. Nombor 4, alwa dengan makna mencondongkan, daripada perkataan condong. Ya, perkataannya lam, waw, ya ditambah alif, alwa. Okey? Madi mudhari masdar buat. Alwa, yulwi, ilwaan. Amar nahi. Alwi, la tulwi. Isim fa'il, isim maf'ul. Mulwin, mulwan. Makan zaman. Mulwan, mulwan. Madi majhul, mudhari majhul. Ulwiya, yulwa. Okey.
Nombor 5, alif dot waya, adwa. Ya, adwa. Okey, sekarang buat madi nanti maknanya melemahkan daripada asal makna dhaif, ya, kita dengar perkataan dhaif, ya. Jadi adwa sekarang ni madi, dia buat madi mudhari masdar. Adwa yudwi idwaan, amar nahi. Adwi la tudwi. Baik, saya nak tanya sikit. La tudwi kenapa? Kenapa la tudwi bari depan tudwi? Kenapa dia mula dengan bari? Kenapa dia bari depan tak ada kenapa dia tak bari atas? Tadwi. Sebab 4 huruf, ya. 4 huruf, ya. Dia punya fi'il amar, fi'il nahinya mulakan dhamma. Kemudian fi'il amarnya mulakan atas, adwi, kan? La tudwi itu untuk 4 huruf, ya. Kalau 3 huruf dimula dengan baris bawah, ya. 4 huruf dimula dengan atas. Okey, sekarang ni isim fa'il, isim maf'ul. Mudwin, mudwan. Makan zaman. Mudwan, mudwan. Madi majhul, mudhari majhul. Udwiya, yudwa. Okey, sekarang kita masuk nombor 6. Arwa daripada ra wa ya, ditambah alif arwa maknanya memuaskan. Ya. Baik. Madi mudhari masdar. Arwa yurwi irwaan. Amar nahi. Arwi la turwi. Isim fa'il, isim maf'ul. Murwin, murwan. Makan zaman. Murwan, murwan. Madi majhul, mudhari majhul. Urwiya, yurwa, makna memuaskan. Okey, minta satu makna, ya. Contoh makna membinasakan, nombor 3. Membinasakan. Kalau madi apa? Ikut wazan. Telah membinasakan ia. Kalau mudhari? Ya, kalau masdar? Kebinasaan. Amar? Binasakan oleh engkau. Nahi? Dan kau binasakan. Isim fa'il? Yang. Isim fa'il yang. Yang membinasakan. Isim maf'ul? Yang dibinasakan. Makan? Tempat tempat membinasakan. Tempat membinasakan. Zaman? Masa membinasakan. Madi majhul? Telah dibinasakan. Ya, mudhari majhul? Ya, dibinasakan. Alhamdulillah, mumtaz semua, ya. Ni akan datang latihan yang ke-27, ya, disebut tasrif multawi, ya. Kalau lafif tadi apa yang kita faham? Lafif dua mutal akhir, ya, di akhir. Kalau multawi melipat maknanya. Multawi melipat. Apa makna melipat? Maknanya, ya, huruf sahih dililit, ya, dililit oleh 2 huruf mu'tal. Huruf mu'talnya ada di awal, ada di akhir. Jadi yang sahih tengah, kena lilit dia. Jadi multawi ini boleh dikatakan melipat atau melilit. Melilit. Jadi yang
diapit ialah huruf sahih di tengah. Awal A, awal mu'tal, akhir mu'tal. Itulah namanya multawi. Ya. Akan datang bab multawi, ya, 4 huruf ada diberikan lah, macam sama juga macam ni lah. Ada contoh dia. Kemudian buat latihan, ada 6 latihan yang perlu disiapkan. Ya, itu saja untuk hari ini. Mudah-mudahan yang hari ini dapat kita manfaatkan bersama daripada kuliah yang kita pelajari, dan yang tak datang tu ya dapat insya-Allah ya ikuti rakamannya insya-Allah. Okey, itu saja untuk hari ini. Sadaqallahul azim.